L. Tahu Nestle? Gua. Oke, Peter. P A B akhirnya ada bolongnya double A. P A double A O P. Peter Nestle Oxford. Di sini di sini Peter mana? P A R double R O P. Ada di tebak kan? P A double R O P. Peter Nestle Oxford. P P A Lokmana ceh, bolwana ceh, bol lagi note mana lokmana ceh, nama.